Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Hafizah dan mari kita lihat apakah rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Xiaomi Mi Note 10 dan Mi Note 10 Pro akan dilancarkan di Malaysia pada 3 Disember kelak. Kedua-dua peranti membawakan skrin 6.47 inci, dijana chip Snapdragon 730G serta kamera utama 108, 20, 12 dan 5 megapiksel. Untuk versi Pro, ia dilengkapi memori 8GB RAM dan 256GB storage, manakala versi biasa pula menawarkan memori 6GB RAM dan storage 128GB. Namun, harga jualan kedua-dua peranti masih belum diketahui. Selain itu, Xiaomi turut memperkenalkan dua teknologi terbaru mereka iaitu sistem amaran gempa bumi dan Xiao AI 3.0. Untuk sistem amaran gempa bumi, pengguna telefon pintar MIUI 11 dan televisyen Mi TV akan menerima amaran di antara 10 hingga 15 saat sebelum dilanda gelombang gempa. Seterusnya, Xiao AI 3.0 pula merupakan pembantu maya seakan asisten oleh Xiaomi. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai penawaran rasmi kedua-dua teknologi ini. Seterusnya, Asus Malaysia melancarkan penghala Wi-Fi dengan sokongan Wi-Fi 6 terbaru iaitu Asus Zen Wi-Fi AX. Ia mempunyai sokongan spektrum 2.4GHz dan 5.0GHz. Dari segi kelajuan, penghala ini mampu menyokong kelajuan Wi-Fi sehingga 6,600 Mbps. Peranti ini akan dilancarkan secara rasmi untuk pasaran tempatan tidak lama lagi. Nikon pula hadir dengan kamera format DX untuk pasaran Malaysia yang dinamakan Nikon Z50. Ia dilengkapi skrin 3.2 inci, sensor 20.9 megapiksel serta hadir dengan tetapan rakaman video 4K 30fps dan gerakan perlahan 1080p 120fps. Di Malaysia, ia ditawarkan pada harga bermula RM4,598. Akhir sekali, ujian penerbangan kereta terbang pertama Malaysia dibatalkan. Penerbangan ujian telah dijadualkan hari ini dilihat tidak mendapat kelulusan dari pihak Penerbangan Awam Malaysia, CAAM. Hal ini kerana lokasi ujian di Hanggar Unit KL Miat Subang adalah terletak di laluan helikopter komersial yang berada di bawah zon kawasan larangan lapangan terbang Subang. Jadi, itu sahaja rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.